Ketua Pengarah Migration Datuk Seri Mustafa. Bentar tadi, kenangan-kenangan manis indah yang terakam sepanjang daripada bermulanya KT yang pertama sehingga KT yang terakhir kembali ke tanah air. Bila tragedi ini saja berlaku, kren yang tumbang menyebabkan kaum keluarga yang ada di Malaysia, para rakan-rakan media dan juga semua telah pun bertanya khabar yang tak putus-putus. Konvin pula pegawai migration tu. Sebab tu saya sebut tadi pegawai migration di sini. Pasal migration boleh membantu kita banyak nanti. Saya harap Saudi bagi tahu Malaysia ni diberi visa haji ni sebab nak boleh bagi masuk. Kalau tidak, kalau visa pelancong dia hanya masuk dekat Jeddah saja. Kolaborasi di antara Jabatan Immigration dan Tabung Haji memang itu telah wujud sejak lama dahulu, dan pertambahan kepada jemaah-jemaah haji setiap tahun. Misalnya pada tahun lepas, lebih kurang 20,000 jemaah haji yang dapat pergi ke Mekah. Proses dokumentasi pasport mereka kalau dikira jumlah begitu ramai. Ada yang pasportnya telah tamat tempoh, ada pasportnya baru nak dibuat. Ada kes-kes yang ada halangan lain tak dapat membuat pasport. Kita telah membagi kerjasama sebelum kepada Tabung Haji. Pertamanya, kalau pasport dah tamat, kita percepatkan pengeluaran pasport masa lalu. Kemudian bagi kes-kes pasport-pasport yang hilang misalnya, kita telah menggantikan yang baru. Kes-kes yang ada halangan-halangan tak dapat buat pasport, tetapi untuk mengerjakan haji, kita bagi kelonggaran. Kita keluarkan dokumen. Kita memberi kerjasama kepada pihak Tabung Haji menempatkan pegawai kita misalnya di Kelana Jaya. Kita menyemak dokumen. Memastikan dokumen pasport perjalanannya adalah sah, laku dan boleh mereka keluar daripada Malaysia dan juga mendarat di Arab Saudi tanpa apa-apa masalah dari segi keimigresianan dan sebagainya. Semasa ketibaan di Mekah ataupun di Jeddah juga ada masalah-masalah dokumentasi imigresian dan sebagainya yang timbul. Kita ada pegawai yang tempatkan di Kedutaan Arab Saudi, Attaché d'Immigration, yang tempatkan di Jeddah.